Bismillahirrahmanirrahim. Riwayat hidup Al-Alim Al-Fadil Tuan Guru Kiai Haji Ismail bin Haji Abdullah adalah seorang ulama yang senantiasa berjuang meneruskan ajaran Rasulullah SAW serta membina dan membimbing umat, mendidik generasi penerus. Beliau dilahirkan pada tahun sekitar 1887 Masehi di desa Penjaratan Pelaihari. Semasa hidupnya, Al-Alim Al-Fadil Tuan Guru Kiai Haji Ismail adalah seorang yang mempunyai himmah yang kuat dalam menuntut ilmu dan mengamalkan serta mengajarkan ilmu. Bukan hanya di bati-bati saja beliau mengajarkan, tetapi juga berbagai tempat pelosok kampung, dan sering beliau melewati hutan yang mana sering dijumpai binatang buas. Hutan yang oleh masyarakat dikenal angker, namun beliau tidak takut akan hal tersebut dan adalah Al-Alimul Fadil Tuan Guru Kiai Haji Ismail, seorang ulama yang mempunyai pengetahuan yang dalam dan luas. Di dalam mengajar beliau mempunyai metode yang baik. Apa saja yang beliau ajarkan dengan mudah dapat diterima dan dipahami oleh murid-murid beliau, baik tua maupun yang muda. Keberadaan Al-Alimul Fadil Tuan Guru Kiai Haji Ismail di kalangan masyarakat menjadi pembimbing jiwa dan raga zahir dan batin. Dan beliau pun merupakan ulama yang disegani sekaligus disayangi dan dihormati. Apapun permasalahan baik keduniaan dan akhirat, beliau pun selalu dipinta pendapatnya. Arahan dan petunjuk selalu diharapkan bagi murid-muridnya, dan orang yang pernah dekat dengannya betul-betul sangat terasa keberkatan. Masyarakat pada umumnya memanggil beliau dengan sebutan Kai Tuan. Ada lagi yang menyebutnya dengan Datu Ismail. Di antara sifat Al-Alimul Fadil Tuan Guru Kiai Haji Ismail dalam menjalani hidup adalah selalu bersifat wara', qanaah, serta zuhud, berhadap hati dan berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah keseharian beliau. Dan adapun Al-Alimul Fadil Tuan Guru Kiai Haji Ismail belajar dan mengaji di kampung dalam pagar Martapura selama 7 tahun. Kemudian beliau pergi menuju tanah suci Mekah Al-Mukarramah dan bermukim di Mekah selama 10 tahun untuk menimba ilmu dengan ulama-ulama besar di tanah suci Mekah Al-Mukarramah. Dan di antara guru-guru beliau selama belajar di dalam pagar adalah Al-Alimul Allamah Syekh Haji Ismail Khatib bin Al-Alimul Allamah Syekh Qadi Haji Ibrahim bin Syekh Haji Muhammad Saleh bin Al-Alimul Allamah Khalifah Haji Zainuddin bin Maulana Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari. Dan juga beliau pernah menimba ilmu kepada Al-Alimul Allamah Qadi Haji Muhammad Toha Al-Banjari. Dengan guru inilah beliau banyak mendapat bimbingan pelajaran dan menjadi khaddam. Adapun selama beliau bermukim di kota Mekah, beliau belajar kepada Al-Alimul Allamah Al-Aribillah Syekh Sayyid Umar Al-Makki. Setelah sekian lama bermukim di Mekah, beliau pun kembali ke kampung halaman, dan setibanya di kampung halaman beliau mendapat sambutan yang hangat dari masyarakat kampung Bati-Bati dan sekitarnya. Setelah beliau berada di kampung, banyak yang meminta untuk mengadakan pengajian. Permintaan masyarakat itu beliau kabulkan, maka mengadakanlah pengajian tersebut di rumah beliau sendiri. Berbagai ilmu beliau ajarkan seperti fikih, tauhid, dan lain-lainnya. Dan beliau pun mengajarkan kitab Al-Hikam Ibnu Athaillah dan melajarkan Dalailul Khairat, kumpulan salawat kepada Nabi SAW.
Maka banyaklah orang belajar kepada beliau. Hampir semua orang Bati-Bati waktu itu adalah murid beliau, dan di antara murid beliau adalah Al-Mukarram Kiai Haji Anang Ramli Haq, pendiri pondok pesantren Ubudiyah. Almarhum Tuan Guru Kiai Haji Abdul Wahab Kubah Desa Ujung, Kecamatan Bati-Bati. Al-Alim Allamah Almarhum Kiai Haji Hamdi, menantu beliau, makam di samping Kiai Haji Ismail. Almarhum Kiai Haji Ahmad Nawawi Kubah di Matah Pelaihari. Haji Muhammad Penambaan Tulang Patah Bati-Bati, dan lain-lainnya. Adapun karamah beliau sangat banyak, di antaranya yang diceritakan oleh anak beliau sendiri, Hajah Asruriyah, yang berumur kurang lebih 90 tahun lebih, yaitu pada zaman dahulu ada segerombolan perampok hendak masuk dan merampok di Bati-Bati. Maksudnya gerombolan merampok itu diketahui oleh masyarakat Bati-Bati, dan sebagian masyarakat mengadukan hal itu kepada Al-Alimul Fadil Tuan Guru Kiai Haji Ismail. Setelah mendengar pengaduan itu, beliau lalu mengayungkan tangannya memberi isyarat seakan akan merajah seluruh kampung Bati-Bati. Setelah itu pada malamnya datanglah segerombolan perampok masuk kampung Bati-Bati. Maka dilihat oleh mereka kampung Bati-Bati hutan dan mereka tidak bisa masuk. Kemudian gerombolan perampok itu datang lagi pada siang hari, dan dilihat oleh mereka kampung Bati-Bati seperti ada lautan. Maka selamatlah penduduk kampung dari kejahatan gerombolan perampok itu berkat Al-Alimul Fadil Tuan Guru Kiai Haji Ismail. Menurut cerita Hajah Asruriyah, bahwasanya beliau Al-Alimul Fadil Tuan Guru Kiai Haji Ismail terhubung silsilah keturunan dengan Datu Haji Muhammad Nafis yang makamnya di lereng Gunung Karamayan di Batah Desa Ujung Batu. Dan Datu Muhammad Nafis ini mempunyai dua saudara, yaitu Datu Maulana dan Datu Saidi, yang makam keduanya juga berada di Batah Desa Ujung Batu di lereng Gunung Karamayan. Kemudian Al-Alimul Fadil Tuan Guru Kiai Haji Ismail diwafatkan pada tanggal 23 Ramadan tahun 1384 Hijriah, bertepatan tahun 1962 Masehi, dalam usia kurang lebih 85 tahun. Al-Alimul Fadil Tuan Guru Kiai Haji Ismail bin Abdullah, beliau ikut serta membangun pertama kali Masjid Baitul Abrar Bati-Bati sebagai sesepuh masyarakat pembina penasihat dalam periode tahun 1940 sampai 1960. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan rahmat dan kasih sayang kepada beliau, dan mudah-mudahan kita mendapatkan keberkahan dari beliau. Amin ya rabbal alamin. Wallahu a'lam bissawab.